Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, kita masih diberi kesempatan untuk meneruskan siri kuliah tadabbur surah Yasin berdasarkan kepada buku Al-Quran yang berhikmah. Tuan-tuan perempuan yang memiliki buku, kuliah kita berada pada halaman 34. Dan mereka yang memerlu berhajat untuk mendapatkan buku ini, sila hubungi pihak admin. InsyaAllah ia boleh didapati secara online. Harganya RM35. Tuan-tuan dan perempuan, insyaAllah kita sambung kuliah tadabbur surah Yasin ini. Daripada ayat, kita sedang mentadabbur ayat ketiga daripada surah Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innaka laminal mursalin. Sesungguhnya engkau benar-benar dari kalangan para rasul. Nabi SAW adalah rasul terakhir yang Allah utuskan kepada umat manusia. Maka perutusan Nabi SAW adalah bersifat universal, iaitulah untuk seluruh umat manusia di sepanjang zaman sesudahnya sehinggalah hari kiamat. Itulah tempoh waktu. Dan kelompok manusia maknanya untuk seluruh manusia di mana saja, tanpa mengira bangsa, tanpa mengira lokasi geografinya. Maknanya Al-Quran ini diturunkan kepada Nabi SAW untuk disampaikan ke seluruh alam. Itulah sifat universal Islam yang dibawa oleh Nabi SAW. Islam yang dibawa oleh Nabi SAW ada hubung kaitnya dengan Islam yang dibawa oleh Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS disebut terlalu banyak kisahnya di dalam Al-Quran, di mana baginda AS disebut sebagai seorang hanifan musliman. Seorang yang hanif lagi seorang muslim. Makna Islam itu tunduk patuh, taat dan menyerah diri. Itulah makna Islam. Jadi ketaatan seorang muslim itu adalah ketaatan total. Ketaatan yang tidak ada belah baginya. Itulah disebut sebagai ketaatan seorang muslim. Itu taat sungguh-sungguh. Apa sahaja perintah Allah akan dilaksanakan. Itulah yang ditunjukkan oleh Nabi Ibrahim AS. Apa sahaja perintah Allah, baginda akan terus laksanakan tanpa berfikir lagi, tanpa bersoal jawab lagi. Itulah yang kita sebut sebagai ketaatan total. Mana kesempurnaan, sempurna taatnya itu. Malah kita lihat sejarah ketika mana Nabi Ibrahim AS bermimpi pada suatu malam bahawa ia menyembelih anak kesayangannya, satu-satunya anaknya, Ismail AS. Saat bangun dari tidurnya, beliau terus mendapatkan anaknya dan bertanya pendapatnya. Baginda menceritakan bahawa baginda telah bermimpi menyembelih anaknya Ismail itu. Maka baginda dapatkan pandangan daripada anaknya.
Di sanalah kita melihat betapa Nabi Ibrahim, anak dan istrinya, mereka merupakan orang-orang yang taatnya taat secara total. Tidak ada belah baginya. Di saat mereka diperintahkan supaya menyembelihkan anaknya Ismail, Nabi Ibrahim laksanakan. Malahan Nabi Ismail AS dengan redha dan berikrar kepada ayahnya, insya-Allah beliau akan mendapati dirinya seorang yang sabar. Begitu sifat-sifat Islam yang digambarkan oleh kepribadian Nabi Ibrahim AS dan juga ahli keluarganya. Maka cara hidup atau kita sebut sebagai millah Ibrahim itulah yang diwarisi sehingga kepada Nabi SAW. Cuma berbeza sebutan. Ini kita perlu faham. Ya. Ketika Islam itu disempurnakan di zaman Nabi SAW, iaitu Islam yang kita anuti hari ini, Islam yang telah lengkap sempurna itu, ia lebih dikenali sebagai ad-din, dinul Islam, cara hidup Islam. Sedangkan Islam di zaman Nabi Ibrahim lebih dikenali sebagai millah Ibrahim, ataupun jalan-jalan yang dilalui oleh Nabi Ibrahim AS. Malah kalimah millah itu disebut juga di dalam Al-Quran berkaitan dengan pegangan, kepercayaan orang-orang lain. Contoh, ya, di dalam ayat surah Al-Baqarah ayat 120. Allah mengingatkan, ya, tentang millah ataupun jalan hidup orang-orang Yahudi Nasrani. Jadi Allah menyebut di situ supaya jangan kita ini, Allah mengingatkan, jangan kita mengikut jalan orang Yahudi dan Nasrani. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walan tarda ankal yahud wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan redha selama-lamanya orang Yahudi dan Nasara itu terhadap kamu, hinggalah kamu semua mengikut jalan-jalan mereka. Itu disebut millatahum. Ini kalimah millah ni kena faham, ya, secara umum. Jadi Al-Quran menggunakan pada beberapa tempat. Bermakna ajaran, pegangan orang-orang Yahudi Nasara itu disebut juga sebagai millah. Itu disebut millatahum dalam ayat yang baru kita baca tadi. Jadi berulang kali di dalam Al-Quran kita akan menemukan penggunaan lafaz millah. Tapi millah itu disebut khusus. Millatu Ibrahim. Mana millah khusus yang dibawa oleh Nabi Ibrahim AS. Dan kita hari ini, Islam kita lebih dikenali sebagai ad-din, dinul Islam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya aku telah ditunjuki oleh Rabbku kepada jalan yang lurus, iaitu din yang benar, millah Ibrahim yang lurus. Dan Ibrahim itu bukanlah termasuk orang-orang musyrik. Surah Al-An'am, surah 6, ayat 161. Ayat itu dengan jelas bahawa Allah memerintahkan Nabi berkata, katakanlah, innani hadani rabbi, sesungguhnya aku ini ditunjuki oleh Tuhanku, Rabbku,
ila siratim mustaqim, ke jalan yang lurus. Dan selama ini kita faham jalan lurus itulah Islam. Islam itulah yang disebut sebagai jalan lurus. Iaitulah yang disebut dinan qiyaman. Din maknanya cara hidup. Yang kita sebut agama yang kita pegang, yang lurus itu. Dan ialah millatu Ibrahim, millah Nabi Ibrahim yang dulu. Yang mana Nabi Ibrahim itu sifatnya hanifa. Jadi hanifan ini kita selalu maksudkan orang yang lurus, telus, ikhlas. Ya, itu sifat-sifat hanif. Ya. Wa ma kana minal musyrikin. Dan sesungguhnya Nabi Ibrahim itu bukan dari kalangan orang-orang musyrik. Kita melihat dalam banyak ayat-ayat yang menyebut Nabi Ibrahim biasanya diikuti dengan pernyataan yang menafikan Nabi Ibrahim itu dari kalangan orang musyrik. Kenapa? Karena kita lihat ya di kemudian hari orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani sering mendakwa bahawa Nabi Ibrahim itu adalah beragama dengan agama Yahudi. Orang Yahudi akan berkata demikian. Sementara orang Nasrani pula mendakwa bahawa Nabi Ibrahim itu beragama dengan agama Nasrani. Padahal jelas nyata dakwaan-dakwaan mereka itu adalah dusta dan palsu. Maka Al-Quran menjelaskan setiap kali disebut tentang Nabi Ibrahim, dia akan menyebut kalimah bahawa Ibrahim itu bukan dari kalangan orang musyrik. Hari ini kita lihat agama Yahudi, Nasrani adalah agama syirik. Mereka mensyirikkan Allah. Nasrani mengangkat Nabi Isa sebagai satu dari 3 Tuhan. Orang-orang Yahudi mengangkat Nabi Uzair sebagai anak Tuhan. Mereka semua adalah kafir kepada Allah, mensyirikkan Allah. Jadi mana mungkin mereka nak mendakwa Nabi Ibrahim AS yang telah ditegaskan oleh Al-Quran. Seorang Muslim, hanifan, musliman. Mana mungkin baginda AS ini menganut agama mereka. Lagi satu, agama Yahudi baik, agama Nasrani baik. Mereka adalah agama-agama yang muncul di akhir zaman. Jauh sesudah zaman Nabi Ibrahim AS. Agama Yahudi dicipta sesudah 400 tahun selepas kewafatan Nabi Musa AS. Sementara agama Nasrani yang mensyirikkan Allah itu dicipta sekitar 300 tahun sesudah wafatnya Nabi Isa AS. Jadi mana mungkin mereka ini nak mendakwa bahawa Nabi Ibrahim yang jauh lagi di awal zaman menganut agama mereka. Ini satu dakwaan yang dusta dan suatu penghinaan kepada Nabi Ibrahim AS. Maka Al-Quran membela. Sebab itulah di dalam ayat-ayat yang berkaitan dengan Nabi Ibrahim AS, Allah akan menyebut bahawa baginda bukan dari kalangan orang musyrik. Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi SAW mengandungi prinsip agama Islam untuk menjadi petunjuk di sepanjang zaman. Jadi misi utama perutusan Rasulullah SAW ialah untuk menyampaikan Al-Quran kepada umatnya dan kepada manusia di sepanjang zaman sesudahnya sehinggalah ke hari kiamat. Itu misi utama perutusan Nabi SAW. Apa yang dibawa oleh Nabi adalah Islam yang dibawa oleh para Rasul sebelumnya. Sebab apa kita kena ingat? Semua para Nabi, para Rasul
membawa Islam. Itulah satu Islam itulah. Semua sayang. Ya? Pengikut-pengikut Nabi-Nabi, Rasul-Rasul ini sebahagiannya telah merosakkan ajaran murni, ajaran tauhid itu dengan mencipta satu ajaran baru. Itulah yang terjadi kepada agama Yahudi dan agama Nasrani hari ini. Mereka bukan lagi, kalau mereka mendakwa bahawa agama mereka agama langit, dakwaan mereka itu palsu dan tidak berasas sama sekali. Agama langit ialah agama yang dibawa oleh Nabi Musa AS. Itulah agama Islam. Demikian juga agama yang dibawa oleh Nabi Isa AS adalah agama Islam yang mentauhidkan Allah. Beriman kepada hari akhirat. Tetapi pengikut-pengikutnya telah merubah ajaran-ajaran dari langit itu dengan ciptaan mereka. Hal yang jelas, Al-Quran menceritakan bagaimana orang-orang alim dan agama Yahudi dan Nasrani mengubah kitab-kitab Allah. Taurat dan Injil itu diubah ya, menjadi kitab tulisan tangan mereka sendiri. Sedangkan mereka mendakwanya itu kitab Allah. Inilah jahatnya, ya, dustanya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani. Sebab itulah mereka ini golongannya Allah sangat murka kepada mereka. Dan mereka jelas disebut sebagai golongan yang sesat. Jadi mana mungkin mereka mendakwa agama mereka agama langit. Tidak layak untuk dibandingkan dengan Islam. Ya. Malahan kita lihat sejarah kedatangan Islam kepada Nabi SAW adalah antara lain untuk memperbaiki kerosakan-kerosakan yang telah dilakukan oleh ahli kitab dari kalangan Yahudi dan Nasara ini. Mereka telah mengubah isi kitab mereka. Mereka telah menyembunyikan kebenaran-kebenaran Allah. Mereka menzahirkan hawa nafsu mereka di dalam kitab-kitab yang mereka tulis itu. Maka Allah datangkan Al-Quran untuk membatalkan semua kitab-kitab yang telah rosak itu. Maka Al-Quran ini Allah turunkan dengan lebih sempurna isi kandungannya. Kemudian diiringi oleh janji Allah untuk memelihara Al-Quran ini. Itu janji Allah. Sebab itu Al-Quran ini setelah berabad-abad lamanya, sehinggalah ke zaman kita hari ini, Al-Quran masih utuh. Al-Quran masih original, masih murni, tidak dapat dirubah oleh sesiapa pun. Kerana adanya jaminan Allah. Itu yang disebut di dalam surah Hijr ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami telah menurunkan az-zikr, iaitulah Al-Quran ini, dan kamilah yang menjaga dan memeliharanya. Ya, disebut dalam surah Hijr ayat 9. Jaminan inilah yang menjadikan asbab Al-Quran ini insya-Allah akan kekal tulen, kekal murni hinggalah ke hari kiamat nanti. Sekarang itu siri tadabbur kita, insya-Allah kita akan bertemu lagi pada sesi yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.